Hai, untuk tutorial kali ini saya ingin menunjukkan cara bagaimana membuat LDR on-off LED menggunakan mBlock. Pertama, anda perlu sambung wayar pada LED kuning pin S dan G. Dua, sambungkan wayar LED kuning pada pin 9, S dan G pada Blockduino Kit. Tiga, anda perlu sambung wayar pada LDR pin S, VG dan G. Empat, sambungkan wayar LDR pada pin 0, S, V dan G pada Blockduino Kit. Lima, sambungkan wayar USB pada Arduino. Enam, buka perisian mBlock pada komputer anda. 7. Ikut setiap langkah seperti di dalam video. Sudah siap LDR on-off LED. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di tutorial seterusnya.